Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Farhana binti Masuki, bernombor matrik S58700. Hari ini saya akan membentangkan tugasan 2, iaitu pembentangan cerpen. Tajuk bagi cerpen saya ialah Pelangi Selepas Hujan. Tema bagi cerpen ini ialah kemasyarakatan dan pembangunan. Persoalan pula ialah, pertama, teknologi merupakan platform utama dalam kehidupan. Kedua, tolong menolong dalam kehidupan bermasyarakat. Dan yang ketiga ialah ibu bapa yang bersifat positif. Watak dan perwatakan yang ada di dalam cerpen Pelangi Selepas Hujan ialah, pertama, Adli, iaitu merupakan seorang yang bercita-cita tinggi dan seorang yang tidak mudah berputus asa serta seorang yang baik hati. Watak yang kedua iaitu watak Mak Isah, di mana ia merupakan jiran Adli dan dia seorang yang berfikiran tertutup dan juga pernah berselisih faham dengan Adli. Watak yang ketiga ialah Wan Khadijah, di mana ia merupakan ibu kepada Adli dan seorang yang sentiasa menyokong setiap keputusan yang dibuat oleh anaknya. Latar tempat di dalam cerpen ini ialah, pertama, di rumah Adli, yang kedua di kampung Adli, dan yang ketiga ialah universiti di mana tempat Adli belajar. Akhir sekali ialah rumah Mak Aisyah. Latar masa iaitu pada waktu pagi di mana Mak Aisyah mengunjungi Adli, dan tahun 2013 di mana tahun bermulanya Adli melanjutkan pelajarannya dalam bidang IT. Dan latar masa yang ketiga ialah pada Hari Raya Aidilfitri di mana Mak Aisyah dan Adli saling bermaaf-maafan. Akhir sekali ialah latar masyarakat, iaitu masyarakat yang hidup berjiran, masyarakat yang tolong-menolong, masyarakat yang setengahnya berfikiran kolot. Okay, teknik cerita dalam cerpen ini ialah teknik imbas kembali, teknik dialog, teknik pemerian dan teknik kejutan. Sinopsis bagi cerita saya ialah Adli bermula dengan Adli yang menerima kunjungan daripada Mak Aisyah, iaitu jiran sebelah rumahnya. Kedatangan Mak Aisyah pada pagi itu adalah kerana ingin meminta pertolongan daripada Adli berkaitan dengan aplikasi yang ada dalam telefon bimbitnya. Setelah Mak Aisyah pulang, Adli terimbau kembali perselisihan faham yang terjadi antara mereka. Pada tahun 2017, Adli mendapat tawaran ke universiti dalam bidang IT. Pada awalnya, dia kurang yakin. Tetapi setelah mendapat sokongan dan dorongan serta nasihat daripada orang sekeliling, akhirnya dia menerima tawaran tersebut. Mak Aisyah yang turut mengetahui hal tersebut, dia merasakan yang bidang yang diambil oleh Adli merupakan bidang yang tiada masa, tiada pekerjaan yang bagus pada masa depan. Bagi Mak Aisyah, bidang perguruan, kedoktoran dan kejuruteraan sahaja yang mempunyai masa hadapan yang cerah. Mak Aisyah bukan sahaja menceritakan hal tersebut kepada anak-anaknya, malah dia turut menceritakan hal tersebut kepada jiran yang lain. Adli dan keluarga merasa sangat terkilan. Setiap kali kepulangan Adli ke kampung, pasti Mak Aisyah akan menindih Adli dan akan membandingkan Adli dengan anak-anak jiran yang lain. Ketika Adli selesai diploma, dia menyambung lagi pengajiannya ke bidang ke peringkat sarjana. Sarjana muda kerana dia ingin mendalami lagi bidang IT. Tetapi, hal tersebut telah disalah tafsir oleh Mak Aisyah. Dia mereka cerita dengan mengatakan Adli menyambung pengajiannya kerana tiada siapa mahu ambil Adli bekerja. Tetapi, segalanya berubah apabila COVID-19 melanda Malaysia, di mana pada ketika itu teknologi merupakan segala-galanya. Adli yang pada ketika itu sudah tamat belajar dan bekerja di sebuah syarikat besar, kebetulan ketika musim pandemik, Adli harus pulang ke kampung dan bekerja dari rumah sahaja. Oleh kerana PKP, iaitu Perintah Kawalan Pergerakan, semua pekerjaan harus dilakukan secara atas talian. Ketika itulah Mak Aisyah terkapai-kapai untuk menyesuaikan diri dengan kecanggihan teknologi yang ada. Manakala anak-anaknya pula harus belajar secara atas talian serta segala temujanji juga turut dilakukan secara atas talian. Akhirnya Mak Aisyah dengan rasa rendah diri dan malu menggagahkan jua dirinya untuk meminta pertolongan daripada Adli. Semenjak itulah Mak Aisyah tidak lagi mendidik Adli, malah kini dia banyak belajar dan bertanya daripada Adli berkenaan teknologi yang malah
dia Mak Isah kini banyak belajar dan bertanya daripada Adli. Mak Isah sedar bahawa selama ini dia silap dan dia juga sedar bahawa dunia kini semakin maju dan sekalinya telah berubah. Pada hari raya, pada pagi hari raya, Adli mengunjungi rumah Mak Isah. Ketika itu Mak Isah beraya berseorangan dek kerana anak-anak tidak boleh balik kerana COVID-19 masih menunjukkan peningkatan kes. Adli yang merasa kasihan lalu mengambil laptopnya dan membuat panggilan video dengan anak-anak serta cucu Mak Isah. Mak Isah berasa terharu dengan tindakan Adli yang sangat suka membantunya walaupun dulu dia bersikap tidak baik terhadap Adli. Mak Isah meminta maaf sekilas hati. Mak Isah meminta maaf seikhlas hati daripada Adli dan mereka bermaaf-maafan pada hari raya. Plot cerita untuk cerpen Pelangi Selepas Hujan iaitu, pertama, pada plot permulaan, Adli terimbau kembali sikap Mak Isah terhadap dirinya yang melanjutkan pelajaran dalam bidang IT. Pada plot perkembangan pula, di mana ianya kemuncak kepada perkembangan cerpen ini iaitu di mana Mak Isah mula sedar akan kesilapannya setelah COVID-19 melanda Malaysia. Di mana pada ketika itu Adli banyak membantunya berkaitan dengan teknologi. Dan pada penakhiran cerita itu di mana Mak Isah yang terharu dengan tindakan Adli pada hari raya dan membuatkan dia betul-betul merasa kesal dan akhirnya mereka saling bermaaf-maafan. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih.